Abdul Domalo, kita kita apa tu blog roli? Jatuh kiri leri su tak kesuah di bawah itu suwi suwa ba. Ya puan kiri puan nyol kiri kau kiri lo kau bu. Gola lagi lo, hal lagi lo, nala lagi lo. Mesti ku usuh kira mana oke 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 pudu pudane. Mesti ku tamnya puan tak suwi suwa ba tu nello. Tak hanya ini tu ku tamnya puan doni ba tak kesuah. Ekor ribu dua, lulu su kau sa. Waku tu wama. Tapi jule payah mikir tu leh cara waku tu wala bantung kah agak tu, lama. Awak tu wala wala kau mupatu ke para. Kalau kau kau dah lekai kau cairo, lama. Jule payah kau tu leh cara awak de bawa udah tak kau tahu ke tahu taro. Dah leh tenanya ini. Le boleh mukir sini tu betul doni wah tak kesal le wede wede kau. Payah kau tu dah tak kau sebo. Ada blok cara waku tu wapo babi tu bo tu wala tak kau tak kau dah tak awak tak awak dah kau bas tak doa wah taro. Le bayo ta thua se ku se bo ye ne le ta o ta o kho ne pa wa da ka khuo kho da le ka khuo kho a ne te me pa to pa ti pho ba ni le a ti a ple de ka ba le da da kho lo le ta su ko mo de bayo thua se ku se bo ne ge shi mo to to bo la to bo de ta a a ka ba le bayo ne ka ta ti a no wi no dwa to wa le ba do sha le ba ke le le to wa pho ba ko ba ke mo di to da wa ku to wa ne ke da wa la le to wa le bayo mi ko le tho ra de ba ti ni Ya kalau waktu tu awal lekle kau teror, lekle empat tu kepada mo, jadi perlu thora di dalam tu dia baca ni, tadi tanya lah kalau ada kira waktu tu awal. Aku ni dah berkata lekni waktu tu awal ni udah tak kau tu kau tu tala anda pula ni kau tu cora tala dah siapa mata kau pula lain mo, tu dia bido bido mo hisa mici dah kuda ka, waktu udah tak kau tu tali. Perlu di data he thora belanya ni terpada amnyokar wala, me amnyokar ni me terkali dia dua dah baca kepada mo. Dah tahu lah kehak kuil, lepas lalu dua puluh dua puluh jam semua drug run kahit tiada bawa mo, macam tu betul kuil am nak kahit tinggal apa, aku ni kepada pergi ke tempat lepas ke, memang bukanlah kehak kuil dah lalu dua puluh dua puluh jam kebami dah drug lah mo, lepas kehak kuil am ipu dia mesti ada apa kuil, lepas si ipu dia mesti kebami dah drug lah mo, aku ni tu betul dah tahu dah belajar ni, pada am nak kahit, pada am nak kahit, macam tiada sih kepada aku ni lah. Aku ni dari semua ye pa ye ye tak semua kami dah draw lah malah kita aku ni dah le dua dua puluh ye tinggal le draw lah mah. Pa dah draw ni malah kita aku lah dah aku ni dah ni. Tapi ya tetap keluar kan eh hari le wedu wedu hari ni macam ni kita tuju ba. Me aku kan keluar le sudah pemutu ya me demi keluar cukup keluar le me pati yar baba. Ule wedu wedu hari ni. Me le pok keluar kan eh mah. Mugi deh dadah deh. Kata le, saya cumi mereka, mesti ada mereka, saya agak pro mereka ni. Dua tiga kilo untuk kau lah, pet foto hago, ni dua tiga, kata mahu dapat kue kui ni lah, kata kau dapat kue kui ni lah, mo. Jadi ni, upah wedewe ni, dia lepas kali mo, upah terus lepas kali ni, mereka cile wedunya di, mereka seklu ni, mereka tahu su foto ah, mereka mereka tahu su mereka mikir. Mereka mereka tahu pelak kata bule ni, perhati yar bari wa. Aku ni perjuat sekulu ini. Perkata ada udah dah tu, leda kata tahu kalau pelak kata bule kalau nol, kalau pelak kata bule ni. Tiada bapa, perjuat ini semua sekulu itu kulu udah pelak. Aku yar bari atau ni. Baca bale di tori doni wa tak solo foto hago ni kene, le foto hago ni. Mo soda dale, soda nole, so mugi de, mo upo rupo leda kata mau dah tu kue kui. Asalkan mana, kerja, wira tamat sudah, jual. Di tu ada jual itu terlebih susu foto hago mana. Tiga bahu kos tiga, tiga wira kalau pada, kerja la palatu de, hindari, jepilan de, leter pule, akle asal nama tiga bahu kos tiga, dua de lekle le, dua de hanyo ni hanyo ni depan. Mimi le, kalau lewat sudah, kerja le kemudian kita kembali dulu. Asalkan tu dia kembali tu lah dah. Perkata le PDA lah, perkata waku ni lah. Waku kan, perkata le waku tua ni, perkata mana tak deploy de. Akhirnya waku tua buat habis tu. Hujan macam ni, kubu kapur lah, kacara hara lah, mo. Tapi suka modal terlebih lah, mo lah pukul ni ke waku ni ke ni, bata dua ugu lebih duda, do bata dua ugu hidup duda, do bata kau toh boleh waku tua kan tu dia ni ke cang lebih leh duda ni. Ye do tiba, perkata le PDA ni, mo tali suami ni, nubu ni ke tak buat apa? Bagai la, ibu ni kan nulis ni kan, tetapi nova alamira, tetapi nova atau pokla ba. Aku ni bagai la cota dade, cumu gede, cota nude mo. Nanti ibu ni kan berapa le berapa ni, tetapi nova atau pokla ba mo. La aku fikir macam mana, la asal pun ura tabu lah.
Lakar pahu si koro yelar gani. Yelar gani mina hula materi ne mar lapa gulugolo. Mina hula materi ne yelar mar lapa gulugolo. Mungkin ada thoda duga apa gulu, ada thoda duga kau napa. Mina hula materi ne mesti lemo. Kami sakwa mahu ne nawa upale. Tawa kita tu, kita pelik, kita kekuli. Nawa u dapat lapa toh kau ni lah. Awak pula tak jila mungkin le. Jatano de, jatmuwe de, jatadale udah apa ni lo? Aku ni yedo tiba kiti ali pada foto hawan. Na oh tiri, baca lo, tiba balas supaga udah. Supaga mihai situ kalau lo udah lelak tiba batu gula lo. Jadi mihai supaga ukara tiba kau pada kamu kecil leda di lekasu udah lo. Pejodida atau kulu ini mau cara hara le udah udah tiba kali. Mau ukur kena ga? Aku keluar kele. Aku ni ukur tu gua lah. Ukur kena ada no. Tapi lu malah letak hanya ni. Tunggu dah mula perasan ni tak kacau. Udah tanya lo. Tapi lu malah mau siwi suara apa dulu nak tahu? Mau tiba mula tahu lagi. Tapi lu pakai tiga kali kita segera.